السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Hari ini kita baca ayat 49 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانحكم بينهم بما انزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أن ما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا minan nasila fasiqun sarqallahu alazim wa nahkum bainahum bima anzalallahu dan hendaklah engkau menjalankan hukum di antara mereka dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah wala tattabi' Ahum dan janganlah engkau menurut kehendak hawa nafsu mereka wahzharhum an yaftinuk 'an ba'dima anzalallahu ilayk dan berjaga-jagalah Supaya mereka tidak memesongkan engkau Dari sesuatu hukum yang telah diturun oleh Allah kepadamu Fa'in tawallau fa'alam annama yuridullahu an yusibahum Jika Kemudian jika mereka berpaling Enggan menerima hukum Allah itu Maka ketahuilah Hanya sahaja Allah mahu menyaksa mereka Biba'di zunubihim Dengan sebab sesetengah dosa-dosa mereka wa inna kathiran minan nasi la fasiqun dan sesungguhnya kebanyakan dari umat manusia itu adalah orang-orang yang fasik. Kita masih lagi berbicara tentang hukum Islam dan orang-orang bukan Islam. Orang bukan Islam yakni Yahudi. Sama ada mereka itu merupakan warga negara Islam yakni yang duduk bernaung di bawah negara Islam, di bawah kepimpinan Islam ataupun mereka itu orang luar yang ingin mengganggu, mengganggu hukum-hukum Islam. Ayat ini turunnya di Madinah, di Madinah dan tentunya berkenaan dengan ahli-ahli eh, ahli kitab, sama ada Yahudi ataupun Nasara yang duduk di bawah naungan Islam. Kafir ini disebutnya kafir, kafir muahid yang berjanji yang membuat perjanjian setia ataupun namanya kafir zimmi. Kafir zimmi ni kafir yang telah diberi pelindungan oleh pemerintah Islam supaya tentang uh, keamanan mereka uh, apabila mereka itu mematuhi dan mereka membayar jizyah tukar kepala dan sebagainya kemudiannya ayat ini ditujukan kepada Nabi saw supaya dijatuhi hukum terhadap mereka dengan apa yang diturun oleh Allah sebab nuzul ayat ini ialah dalam sesetengah riwayat menyebutkan beberapa orang kenamaan dari kalangan Yahudi datang berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang kenamaan ini, mereka ini terdiri daripada ilmuan mereka. Nama-nama mereka disenaraikan uh, seperti Abdullah Ibn Suria. Ini pakar di dalam pengajian Taurat, dalam kitab Taurat. Demikian juga Ka'ib Ibn al ashraf Ini juga uh, orang uh, besar mereka. Ibnu Abul Huqaith juga ini orang-orang yang orang kenamaan Mereka datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan suatu pakatan untuk kerjasama dengan Nabi. Kerjasama. Mereka ada berlaku di kalangan mereka, mereka pun berpuak-puak, berlaku suatu pembunuhan. Suatu pembunuhan. Jadi mereka datang kepada nabi supaya pembunuhan itu dihukumkan dengan hukum al-Quran, hukum Allah dan mereka menjanjikan kepada nabi ramai dia akan bawa orang di belakangnya untuk masuk Islam jika nabi hukumkan dengan hukum al-Quran kepada mereka. Kepada hukum, hukum yang dia bawa itu hukum kes bunuh ataupun kes lain-lain. Mungkin bukan kes zina. Sebab kes zina telah ada ayat sebelum ini yang diturunkan satu pasangan yang sudah muhsan dibawa kepada Nabi Nabi SAW Kalau Nabi jatuhkan hukum Bawa mereka supaya direjamkan Menurut hukum Al-Quran juga Jadi bila dibawa kepada Nabi Tentunya lah Yahudi datang membawa Kemudiannya nampak dari sudut luarnya Mereka jika dihukumkan dengan hukum Islam Hukum Islam, hukum Al-Quran Maka mereka akan bawa pula Bawa masuk Islam orang yang di belakang mereka Yang begitu ramai Nabi melihat orang ini mempunyai kedudukan dalam masyarakat Begitulah Jadi dengan itu ada, ada benarnya Jika hukum itu dikenakan terhadap mereka Ayat ini diturunkan Ayat ini diturunkan Supaya Apapun tanpa melihat kepada, kepada agenda mereka Rupa-rupanya mereka ini ada agenda Agendanya ialah orang yang dibunuh itu puak-puak dia Puak-puak yang datang kepada Nabi mereka mahu supaya musuhnya itu dibunuh balas terhadap mereka Jika mereka tidak mempunyai ikut upayaan untuk melakukan hukum Taurat Sebab mereka sudah berpilih-pilih orang Berpilih-pilih orang Ada pilih ada orang orang puak kita, puak dia dan sebagainya Kalau puak kita bebas Tapi kalau puak orang kenakan hukum Ini dasar mereka Tapi kali ini, ini datang datang yang nak dikenakan kesal terhadapnya itu bukan puak dia tidak, bukan puak-puak orang kenawaan ini jadi sebab itu mereka ingin meminta bantuan daripada Nabi supaya dikenalkan. Mereka tidak nyatakan agenda di sebalik itu. Lalu ayat ini diturunkan untuk menyatakan kepada Nabi, mereka ini tidak diwajibkan hukum dihukumkan terhadap mereka sebab mereka kafir. Boleh diserahkan kepada mereka, mereka lakukan sendiri menurut hukuman mereka. Fa in tawal ayat dahulu menyatakan kepada Nabi boleh dijatuhkan hukum dan boleh diserahkan kepada mereka Menurut mana yang lebih berfaedah yang lebih baik. Dalam kes ni adalah lebih baik juga diserahkan kepada mereka. Sebab mereka tidak berniat baik, mereka berniat jahat di sebalik hukum itu. Baik, mereka ingin mempergunakan hukum ini untuk dikenakan terhadap musuh mereka dan mereka mempunyai kepentingan di sebalik itu. Janji-janji yang mereka buat ini tidak boleh dipakai. Ini ini ee uh... Satu perkara yang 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 baru berlaku di dalam di dalam masyarakat Islam iaitu tekanan daripada musuh-musuh luar yang ingin bekerjasama pada lahirnya tetapi pada hakikatnya mereka musuh dan buruk hati terhadap Islam. Katanya ayat ini wa بَيْنَهُمْ bainahum bima anzalallah wa la tattabi ahwaahum Hendaklah engkau menjalankan hukum di antara mereka dengan apa yang diturun oleh Allah. Yang diturun oleh Allah ialah beri pilih kepada mereka jika mahu hukum Islam boleh. Jika mahu mereka hukumkan dengan hukum mereka pun boleh juga. Ayat dulu menyatakan, Au anhum. Nabi diserahkan untuk memilih mana yang lebih baik kepada Islam. Yang lebih baik dalam kes ini jangan terima. Jangan terima sebab agenda mereka itu ingin mempergunakan Islam untuk kepentingan diri. Wala tattabi' ahwa'ahum dan jangan pula kamu menurut kehendak hawa nafsu mereka. Kehendak hawa nafsu mereka, mereka ingin mengambil faedah daripada Islam. Mereka ingin pada lahirnya ingin mempergunakan menerima hukum Islam tapi di sebaliknya sebaliknya mereka ada agenda lain. Ini perkara ini berlaku dahulu dan berlaku juga bila-bila pun bila-bila pun. Mereka ingin mengadakan satu seminar mengenai mengenai ekonomi Islam umpamanya seminar ekonomi Islam tapi sebenarnya mereka tidak ingin menggunakan hukum Islam. Mereka ada tujuan di sebalik itu. Mereka memberi bantuan kepada sekolah-sekolah agama -sekolah misalnya ini tidak ada tidak ada gunanya pada mereka, tidak ada. Mereka ingin tapi selepas daripada itu mereka mengadakan tekanan demi tekanan Setelah menerima bantuan yang diberi oleh mereka Bantuan ke sekolah agama mereka kafir Seharusnya bantuan yang seumpama ini tidak boleh diterima sama sekali Kerana ini tandanya bahawa mereka akan ganggu dan sekolah ini akan mati mati. Tetapi agenda-agenda ini tidak difahami dengan sebaik-baiknya Katanya Wahab, wala tatabi ahwaahum. Jangan kamu ikuti segala hawa nafsu mereka. Nafsu mereka ialah, nafsu mereka ialah, ialah hukum boleh memihak kepada muslihat mereka. Wahzarhum ayyafinu kambak dima anzalallahu ilai dan dan tidaklah kamu awas daripada mereka memfitnahkan terhadap hukum sebahagian hukum yang Allah turunkan kepadamu. Mereka sebahagian hukum mereka boleh terima Mereka katakan tapi sebahagian yang lain lagi Mereka katakan undang-undang ini undang-undang rimba Mereka mengatakan begitu Jadi oleh kerana itu apa pun yang berhubung dengan mereka Mengenai soal-soal agama Islam Mengenai hukum Islam Tidak boleh diadakan kerjasama dengan mereka Keamanan boleh bekerjasama untuk keamanan Tetapi mengganggu hukum Islam ini adalah satu perkara yang lain Keamanan adalah hak bersama tetapi hukum dalam Islam ini dia bermula daripada alif terlebih dahulu. Bermula daripada iman terlebih dahulu barulah terima hukum ini. Tanpa adanya iman, tanpa adanya pendidikan agama, tanpa ada pendidikan akhlak, hukum tidak memberi hukum Islam tidak boleh memberi faedah kepada mereka dan kepada Islam juga. Kita sebutkan dahulu, dahulu mengenai hukum kisah, mengenai hukum potong tangan dan sebagainya. Hukum ini tidak boleh datang serta-merta potong tangan. Tidak dia bermula dengan alif, bermula dengan iman terlebih dahulu, yakin kepada hukum Allah. Kemudian, kemudian sampai pergi pulaknya kepada pembinaan akhlak, kemudiannya pembinaan hati, pembinaan hukum-hukum mengenai akidah barulah sampai kepada undang-undang ini. Jika tidak dididik terlebih dahulu, Yahudi datang tiba-tiba mau-mau hukum Islam tapi akidah mereka di luar Islam, mereka berniat buruk terhadap Islam, ini tidak boleh diterima. Hukum tidak memberi faedah kepada mereka. Nabi kita diminta supaya berawas, berwaspada, wahdharhum. Hendaklah kamu awas, waspada daripada mereka memfitnahkan hukum-hukum Allah, sebahagian hukum-hukum Allah yang diturunkan kepadamu. Satu ayat yang sangat sangat baik menyatakan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tentang musuh-musuh yang datang daripada luar, datang dengan cara baik, tidak dengan cara perang, tetapi sebenarnya ini sangat-sangat berbahaya. Kemudian terusnya fain tawallahu fa'lam fa annama yuridullahu sama besok Allah Subhanahu Wa Taala.